Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Ahmad Abdul Talib dalam rancangan soal jawab. Hari ini, nama yang berhormat Ustaz Nasharudin Mat Isa meniti di bibir pengikut politik tanah air. Satu masa dulu, YB Nasharudin anak didik Allah yarham Datuk Fazil Noor, pemimpin PAS yang dihormati ditatang bagai minyak yang penuh. Hari ini beliau disingkir begitu saja. Tiada pembelaan yang jelas tiada sebab musabab yang nyata. Ustaz Nasharudin bagaikan pemimpin yang sudah tiada harga. Kita cuba selami hatinya malam ini. Yang Berhormat, selamat datang ke rancangan soal jawab. Terima kasih Tok. Ustaz saya nak tanya, macam mana cerita ustaz ni? Dulu satu masa dulu <laughs> ditatang dengan minyak yang penuh hari ini orang kata ustaz uh, Nasharudin tak relevan dalam ustaz bet, dalam dalam pas. Cuba ustaz cerita sikit latar belakang dia. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih sekali lagi Datuk. Uh... Pertamanya saya teringat uh, ketika almarhum Ustaz Fadil menghubungi saya melalui telefon ketika nak melantik saya sebagai setiausaha agung dahulu. Hmm. Uh, waktu maghrib saya nak keluar ke masjid, beliau sebut bahawa besok dia minta saya resign dan uh, resign dia, daripada mana tu? Daripada jawatan saya sebagai pensyarah di Fakulti Undang-undang UKM. Okay. Dan uh, dia sebut uh, dilantik ni dia kata uh, benda ni bukan senang. Uh, jawatan ni mencabar dan uh, komitmen diperlukan dan dari itu tak mudahlah kerja ni kalau banding dengan persyarah hmm. jadi mengingat kembali kepada apa yang disebut oleh Ustaz Fadil itu dan apa yang dilalui sekarang ini saya anggap uh, ini adalah merupakan uh, sebahagian daripada lumrah uh, mereka yang tidak terlibat uh, untuk memperjuangkan sesuatu hmm dan sudah tentulah uh, benda ini bukan uh, menyediakan di hadapan kita kapet merah untuk mudah dilalui begitu saja <laughs> jadi pada masa itu agaknya Ustaz sudah dapat bayangkan bahawa dalam politik tak kira mana parti politik pun cepat terajang dia begitu kuat tapi apakah Ustaz uh, lihat ataupun menjangkakan ia begitu perit dan getir seperti macam mana yang berlaku hari saya, ini saya lah pernah membaca dan pernah uh, mengikutilah uh, apa yang disebut sebagai politik itu dan permainan di dalamnya dan sebagainya. Uh, tetapi bila saya berada di dalam uh, kancah itu, uh, saya dapat menghayatinya dan dapat uh, kemudian mengetahui bahawa apa yang kita baca melalui teori-teori yang sebelum ini uh, kita lihat dalam filem, kita lihat dalam bacaan kita dan sebagainya adalah benar dan hmm. uh, macam saya sebut tadi lah. Inilah merupakan satu daripada proses untuk mengajar kita untuk menjadi matang, Insyaallah. Tapi pada masa itu bukanlah mengharapkan ataupun menjangkakan kapet merah itu ditaruh di situ, dibentang di situ untuk sebuah masa kan memang uh, saya tidak menyangka kan hmm. uh, maknanya sudah bersedia uh, untuk um, berhadapan dengan dengan satu uh, alam baru bagi saya kerana kemarin saja saya seorang pensyarah hmm. saya berdepan dengan dengan pelajar-pelajar saya dalam alam akademik tiba-tiba beralih ianya kepada uh, dunia politik yang pada ketika itu pula kebetulannya pada tahun 1999 hmm. di mana kita sedang uh, sibuk dengan dengan uh, persiapan pilihan raya dan sebagainya jadi bila dilantik saja saya sebagai setia agung itu terus uh, melaksanakan tugas-tugas untuk persiapan pilihan raya pada ketika itu hmm. uh, memang maknanya mula saja masuk ofis terus uh, uh, ...membuat persiapan untuk Pelan Raya... ...jadi sesuatu yang yang begitu mencabarlah bagi saya. Jadi bila masuk begitu... ...seolah-olah dengan pemilihan yang dibuat oleh... ...Awar Raham Dato' Fadil Noor... ...seolah-olah YB diberi jalan mudah... ...tapi tak sebegitu kan? Dalam politik tak sebegitu. Mudah mungkin dari segi jawatan yang diamanahkan kepada saya lah. Kerana saya betul pada ketika... ...ketika itu adalah merupakan ESKO Pemuda Pas Pusat tapi dia diangkat saya daripada esko pemuda PAS Pusat diterus ke jawatan setia sagung sesuatu hmm. yang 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 besarlah bagi penuh sebuah parti politik ya. yang penuh dengan tanggungjawab apatah lagi macam saya sebutkan tadi terus memikul tanggungjawabnya hari keesokannya untuk sure. untuk kita membuat persiapan ke arah pilihan raya 1999 di bawah kepimpinan almarhum Ustaz Fadil pada ketika itu di mana kita menang dengan satu jumlah kerusi yang yang agak masyaallah hmm. ya, boleh kita banggakan yeah. ya jadi Ustaz, apa puncanya daripada satu tahap yang begitu tinggi, penuh dengan tanggungjawab, dengan jangkaan masa depan yang cerah. Jadi apa puncanya hari ini keadaan sudah berubah? Mungkin uh, boleh YB Ustaz terangkan sikit kepada kita. Masa itu sudah tentu akan berubah. Uh, gaya kepimpinan juga akan berubah dan orang yang memimpin juga berubah. Hmm. Uh, patinya kekal seperti itu dasarnya tidak pernah berubah dari segi dasar hmm. tapi bila kita berdepan dengan suasana politik yang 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 semakin mencabar dan uh, realiti yang yang baru yang tidak sama pada zaman itu mungkin dengan cabaran-cabaran uh, semasa apatah lagi pula dengan andaian-andaian uh, semasa yang tak sama dengan zaman itu hmm. sudah tentulah kadang-kadang uh, uh, mungkin ada beberapa pandangan dan pendapat uh, ya, saya lah seperti uh, Secara khusus ini mungkin uh, tidak sama yang mengakibatkan uh, khasnya apabila saya melontarkan beberapa pandangan uh, selepas saja saya tidak memegang jawatan timbalan presiden itu secara terbuka uh, terhadap uh, pendirian parti. Uh, saya mula sudah berdepan dengan, dengan beberapa permasalahan. Lah. Tapi uh, saya lihat uh, antara isu utama yang membawa kepada timbulnya uh, semacam konflik itu bermula pada tahun 2008. Selepas saja penyelenggaraan 2008 uh, di mana uh, telah ada uh, satu perkembangan uh, dalaman politik pada ketika itu yang uh, telah uh, mengarahkan saya untuk melakukan sesuatu tindakan uh, saya akur dengan arahan tersebut tapi apabila saya saya melaksanakan arahan tersebut tiba-tiba uh, di tengah-tengah perjalanan atau mungkin di suku perjalanan uh, saya di label uh, terke tak boleh buatlah uh, bukan saya di di di, di labelkan seolah-olah punya agenda peribadi untuk dalam melaksanakan tugas okay. tersebut saya nak tanya YB Ustaz saya bercakap dengan kawan-kawan lain dalam pas kalau tak silap saya Beberapa pemimpin kanan PAS Dia beri tugas khas Untuk mencari titik-titik pertemuan Antara PAS dengan UMNO Kalau saya sebagai orang Melayu Islam Saya melihat PAS dengan UMNO ni Orang kata macam sepupu aja. Jadi betul ke ada pada masa itu Arahan meminta pemimpin tertinggi PAS Cuba mencari titik-titik pertemuan dalam dengan UMNO. dan apakah ustaz masa itu dipertanggungjawabkan? Uh, memang ada satu Datuk keputusan mesyuarat Majlis Syura Ulama uh, pusat yang bersidang pada 24 April 2008 yang telah memutuskan uh, saya ingat lagi minitnya itu yang telah memutuskan supaya uh, presiden timbalan presiden yang pada ketika itu adalah saya dan setiausaha agung untuk uh, mengadakan perbincangan dengan mana-mana parti politik uh, bagi membincangkan Masalah dan masa depan uh, Islam dan, dan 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 orang Melayu. Jadi bukan hanya dengan UMNO lah. Ah uh, iyalah topik uh, ataupun uh, minitnya majlis dengan mana-mana parti politik untuk membincangkan Masalah masa depan orang Melayu dan Islam. Okay. Sudah tentulah kalau nak bincang masalah masa depan orang Melayu Islam ni hmm. takkan kita nak bincang dengan uh, yeah. dengan MCA, <laughs> takkan kita nak bincang dengan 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 dengan, dengan MIC, sudah tentulah dengan, dengan UMNO Jadi hmm. Uh, akur kepada arhan itu dan keputusan Majlis Syura ulama itulah yang saya uh, menggerakkan uh, keputusan itu dan mengadakan perbincangan dengan dengan pimpinan-pimpinan uh, Amsno -pimpinan, uh, pada ketika itu uh, dengan perdana menteri yang Ahmad bermat perdana menterinya dengan yang bermat timbalan perdana menteri dan sebagainya. Jadi ia berlaku di peringkat yang paling tinggi ...maknanya... <coughs> harapan pada ketika itu kalau boleh di peringkat atasan itu mencari titik-titik pertemuan. Dengan harapan ia boleh turun dan menjadi satu perkara yang boleh dilaksanakan. Ia ya, yang dibincangkan di, di peringkat majlis Syurah ulama pada ketika itu melihat uh, senario yang yang jauh lebih luas daripada hanya uh, bacaan politik yang kependek, hmm. tapi melihat kepada masalah dan masa depan kepentingan Islam kepentingan orang Melayu yang secara perlembagaannya adalah merupakan uh, muslim hmm. uh, jadi melihat kepada kepentingan ini dengan perkembangan politik yang pada ketika itu memerlukan supaya satu tindakan yang lebih Uh, lebih agresif kalau boleh saya gunakan perkataan itu dan lebih lebih komprehensif hmm, demi menyelur. menjamin ya. masa depan uh, uh, tadi saya sebut tadi hmm. masa depan Islam dan masa depan orang Melayu tanpa menafikan hmm. uh, kita realistik bahawa kita duduk dalam masyarakat majmuk, majmuk ya. uh, kita kita, kita, kita hmm. tidak menafikan itu hmm. Hmm. tapi sudah tentulah uh, prioritinya hmm. adalah uh, Islam dan dan orang Melayu. Jadi dalam perbincangan tu, Ustaz uh, nampak tak tanda-tanda ataupun yang jelas menghala kepada perpaduan pada masa itu nampak tak tugas saya adalah untuk untuk berbincang mana sudah tentulah keputusan itu bukan di tangan saya ataupun di tangan uh, tiga orang yang telah diamanahkan untuk membuat sebarang keputusan hmm. tapi dalam siri-siri perbincangan itu uh, sudah adalah tanda-tanda uh, ke arah itu hmm. uh, tapi macam saya sebut jadilah uh, bila sampai saja di satu perempat perjalanan uh, Timbul isu yang mengatakan bahawa uh, agenda ini adalah agenda pribadi yang tidak diketahui oleh umum uh, yang yang mengakibatkan uh, berlaku U-turn... Uh, hasil daripada uh, keputusan yang telah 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 dibuat uh, itu. Keputusan itu dibuat oleh Dewan Syura Majlis Syura yang yeah. menjuruh pemimpin kanan PAS bertemu dengan pemimpin kanan AMNO. Yeah. Jadi di mana timbulnya pada masa itu? kata-kata ada agenda peribadi ataupun lari daripada tujuan asal soalan Datuk ni adalah soalan yang tidak saya fahami daripada hari saya saya dibuat tuduhan sedemikian sehinggalah ke hari ini kerana saya hanya melaksanakan tugas sebagai Ahli Majlis Syurah pada ketika itu dan sebagai Timbalan Presiden akur kepada keputusan Majlis Syurah Ulama' untuk melaksanakan ianya, tapi ialah kata Arab eh, qadarallahu ma takdir Allah Subhanahu taala tu dikendaki seperti mana yang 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 telah berlaku berlakulah uh, rentetannya bermula daripada hari itu sampai ke hari ini bagi menjawab soalan Datuk yang yang awal tadi. Jadi kalau orang biasa tanya wabi ustaz sekarang apakah uh, perkara pada masa itu usaha untuk menyatu padukan atau mencari titik-titik pertemuan itu hari ini sudah berkubur tanpa nisan apakah ia tidak akan bangkit lagi di satu masa nanti? Uh, saya... Sebagai orang yang yeah. Dilihat Ataupun disebut sebagai orang yang sudah Tidak lagi mengikut ajaran parti lah Macam mana agaknya Ustaz Melayu uh, Kalau sebagai ahli biasa parti hmm. uh, Saya sendiri tak boleh Tidak boleh bercakap hmm. uh, bagi pihak parti hmm. uh, Tapi sebagai seorang Muslim Dato, Sebagai seorang uh, Orang Melayu Rata-rata uh, yang yang saya berjalan, rata-rata yang orang menegur saya, rata-rata orang yang berhubung dengan saya meminta supaya agenda ini jangan dikuburkan demi masa depan agama demi masa depan bangsa hmm. tidak ada salahnya saya berbangga dengan dengan bangsa Melayu saya saya lahir sebagai seorang Melayu hmm. apa salahnya saya berbangga dengan dengan bangsa saya hmm. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga yes. berbangga dengan bangsa Quraisynya sampai yes. disebut dalam satu hadis pemimpin itu adalah daripada orang Quraisy yes. berbangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan dengan uh, Quraisynya itu uh, jadi saya sebagai seorang Melayu apatah lagi sebagai seorang muslim Uh, kalau mungkin tidak dapat saya laksanakan agenda tadi uh, atas uh, capacity yang sebelum daripada ini tapi insyaallah uh, akan cuba kita gerakkan melalui apa saja cara bagi kan apa yang Allah sebut inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah itu in sesungguhnya ini adalah merupakan umat kamu umat yang satu harus dijadikan sebagai satu agenda nasional yang harus didukung oleh setiap mereka yang mengucapkan kalimah la ilaha illallah Muhammad rasulullah Mungkin Ustaz, saya bercakap dengan orang akademik dan orang biasa, tak kira lah sama ada di, di pejabat ataupun sambil minum teh. Mereka mengatakan, mungkin kejayaan pada masa itu sudah menunjukkan tanda-tanda kejayaan, mungkin ada puak ataupun ada pihak yang tak mahu melihat benda itu berlaku. Mungkin. Uh, saya tidak menolak kemungkinan tersebut. Yang mungkin uh, mereka juga ada agenda-agenda agenda tersendiri. Hmm. Tetapi saya rasa uh, payah juga untuk kita nak nak menerima uh, penolakan daripada orang yang mengaku dirinya Muslim. Apatah lagi kalau dia, dia atau mengaku dirinya sebagai Melayu untuk menolak agenda kepada kesepaduan ummah ini. Hmm. Tidakkah? Uh, perpaduan itu kesatuan itu dan eh uh, wehdah itu merupakan kekuatan uh, hmm. untuk untuk kita kekuatan yang boleh uh, kita jadikan teras ya hmm. uh, untuk kita maju ke depan majukan negara majukan agama majukan hmm. bangsa. Jadi kalau kita bercerai-berai hmm. saya sebut bau-bau uh, ini dalam satu temu bual uh, di sebuah rancangan TV lain. Eh uh, saya nyatakan kita lihat perkembangan di Syria sekarang ini ataupun di negara Arab sekarang ini Uh, yang paling uh, dekat uh, untuk kita lihat perkembangannya adalah di Syria. Sekarang ini sudah ada suara memanggil kepada penyatuan. Selepas hmm. negaranya Hampir porak-peranda. So, porak-peranda sudah sudah dirobek sedemikian rupa baru mengajak kepada perpaduan. Saya lontarkan soalan, adakah dalam konteks Malaysia juga kita nak tunggu sampai sudah sudah uh, berkecai, sudah porak-peranda baru nak diajak kepada perpaduan? sedangkan kita sebagai sebuah model negara Islam, kita sebagai sebuah negara yang yang cukup moderate, kita sebagai sebuah negara yang menjadi model kepada dunia di luar sana khasnya dunia Islam, saya rasa kita tak perlu tunggu sampai sampai dah dah pecah sampai dah hmm. dah bertaburan baru nak mengajak kepada perpaduan. Kita ada kekuatan boleh mengajak kepada perpaduan pada hari ini. Sekarang saya nak tanya Wabi ustaz, ustaz ni masih lagi ahli majlis syurah secara resmi je ataupun mengikut uh, kenyataan akhbar yang kita baca uh, Wabi Ustaz tidak lagi menjadi ahli syurah ada ke dimaklumkan secara resmi mengikut mana-mana pertubuhan yalah, surat, telegram uh, email dan sebagainya ada ke? Uh, kebetulan uh, soalan Datuk ni uh, sebelum saya bertolak daripada dari uh, ke sini daripada rumah tadi sampai surat uh, yang uh, bertarikh 14 uh, Januari, uh, tetapi surat itu hanya dipuskan pada tanggal 30 Januari. Oh. Uh, surat uh, berdaftar Pos Malaysia yang sampai ke, ke rumah saya, jadi sudah confirm lah secara hitam putihnya saya memang bukan uh, ahli Majlis Syura Ulama PAS pusat. Kalau sebelum daripada ini saya hanya tahu pemecatan itu bila balik daripada Gaza melalui media sebab itu saya tanyakan beberapa kali saya tak boleh nak respon sangat dengan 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 apa yang disebut itu sebab saya sendiri pun hanya tahu melalui media tapi hari ini sudah confirm sudah sampai suratnya bertarikh 14 hari bulan tapi dalam pada envelope itu ...cop... yang dia dikirim pada 30 Januari lama tu ya eh? daripada 20. 13 ke 30 sampai pula ke saya hari ini berapa bulan tak? hari ini In hari 6. 6 hari bulan kalau ikut saya saya dah ingatkan pos yang salah dia pasal kalau pos 14 sampai 30 ada benda yang tak betul tu rupanya post 30 hari bulan eh? post 30 jadi ha. ustaz saya kita sebulan lagi, kita nak berhenti tapi saya nak tanya ustaz sikit dulu sila tak <laughs> uh, apa perasaan baby ustaz bila dapat uh, surat tu apa yang timbul dalam dalam hati lah pada ketika membaca surat tu tak ada apa tu Dah dua minggu dah Saya baca lah Sok khabar hmm. Maknanya dah, dah Satu dunia dah tahu Saya tengok dalam laporan Sebuah khabar Isu pemecatan ni Sampai dibincang Di sebuah media Di Australia Kawan-kawan saya Di luar negeri Duk telefon Tanya Saya pun balik Daripada Jakarta Dua tiga hari lepas Kawan-kawan di Jakarta Bertanya Dah lepas sampai ke Jakarta Dah lepas sampai ke Australia dah. Jadi hmm. Bila sampai surat tu hari ni dia hanya satu shoot bagi sayalah satu surat yang yang mengesahkan me, me, apa uh, yang dah padahal isu pemecatan ini sudah pun dua minggu menjadi bahan bualan uh, dalam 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 media dan dalam negara kita. Saya sebenarnya nak berhenti tapi saya nak tanya lagi satu. <laughs> Apakah ini satu perkara yang biasa ke wabi ustaz dalam dalam keadaan macam ni dalam dalam pas? Uh, saya rasa agak luar biasa sikit Datuk. Uh, maknanya bagi sekeping surat untuk sampai daripada Jalan Raja Laut ke rumah saya di Bandar Bukit Mekota tu mengambil masa hampir tiga minggu. Oh. Ay, saya rasa, saya ingat kalau kita hantar surat biasa pun tiga minggu ni. Kalau tapi... hantar dispatch kejap je. Ya? Ustaz, <laughs> dia pergi bayar tol sikit dah sampai lah. Haa, ah, sampai. Tapi tiga minggu untuk sampai di jalan Raja Laut sampai ke rumah saya adalah... Ada sedikit uh, kekeliruan. soal kekeliruan dan tanda tanya lah bagi saya. Okey, YB Ustaz. Kita <laughs> berhenti seketika. Perbincangan kita cukup rancak. Kita akan sambung sebentar lagi. Yeah. Terima kasih kerana anda lagi masih bersama saya dalam Soal Jawab... ...dengan tetamu saya, YB Ustaz Nasyarudin dari PAS. YB, saya sure, nak so. tanya teruslah. Saya tak dapat baca surat yang uh, Wabi dapat tu mungkin uh, Wabi Ustaz boleh terangkan sikit kandungan surat tu um, surat tu menyebut bahawa mesyarat, uh, Majlis Syurah Ulama pada 13 hari bulan tu memutuskan untuk mengecat saya kerana uh, melanggar ketetapan-ketetapan yang telah ditentukan oleh Majlis Syurah jadi uh, saya tak tahu apa dia uh, yang yang ketetapan-ketetapan uh, yang telah ditentukan oleh Majlis Syurah tu yang telah saya langgar uh, mungkin kerana saya lah mungkin kerana saya membuat beberapa kenyataan uh, media secara terbuka uh, dan uh, mungkin juga uh, beberapa pendirian saya dalam isu-isu yang yang uh, terkini fasnya agak berbeza dengan dengan pendirian parti. Uh, jadi kalau kalau itu dianggap sebagai melanggar ketetapan ketetapan yang telah dibuat oleh Majlis Syura Ulama maka uh, kalau ikut kepada klaus itu Datuk ramai orang nampaknya kena pecat daripada pahl lepas tadi. Okey, Ustaz, saya nak tanya Surat tu hanya memecat ustaz daripada majlis syura tapi ustaz masih lagi menjadi ahli biasa pas. Berlaku konflik dari segi uh, kenyataan yang dibuat oleh Al-Fadil uh, Guru Murshidul Am dan juga uh, kenyataan yang dibuat oleh Al-Fadil uh, uh, Tuanku Guru Presiden. Uh, Al-Fadhil masyarakat Am... menyatakan bahawa saya telah uh, bila dipecat sebagai ahli Majlis Syura Ulama automatik sebagai ahli PAS juga ter terpecat uh, tapi kemudiannya uh, Al-Fadhil tunggu uh, presiden menyebut saya masih menjadi ahli uh, ini pun uh, saya hanya tahu melalui media juga lah saya tak ada sebarang pernyataan rasmi yang datang daripada daripada parti tentang kredudukan saya sebagai sebagai ahli PAS jadi abi ustaz ni sana pun tidak sini pun tidak nampak nampaknya masih lagi di Awang ni eh? Uh, saya tinggal nasruddin makisalah tu. Ingat dia padu <laughs> Saya nak tanya satu lagi. Apakah saya cuba mereka ya? Apakah a uh, sebab musabab yang jadi begini agaknya macam ustaz sebut tadi kenyataan-kenyataan ustaz tu mungkin berbeza dengan yang lain. Yeah. Ada kena mengena dengan isu kalimah Allah ke? Atau kalaulah kita ambil isu kalimah Allah yang sedang menjadi uh, perdebatan yang cukup hebat dalam masyarakat kita sekarang ini kalau sebab perlucutan uh, jawatan saya sebagai majlis syura itu kerana bercanggah dengan pendirian ataupun ketetapan yang telah ditentukan oleh majlis syura ulama sebab itu saya sebutkan tadi maka ramai yang sepatutnya juga dipecat uh, saya mohon maaf menyebut termasuk uh, Tuan guru presiden juga Mm. Uh, kenyataan uh, al an alfadhi presiden bercanggah dengan dengan keputusan yang dibuat oleh Majlis Syura Ulama yeah. uh, dan ramai lagi yang membuat kenyataan-kenyataan termasuk daripada kalangan ahli legislatif kuasa Pas pusat yang membuat kenyataan yang bercanggah dengan ketetapan yang telah ditentukan oleh Majlis Syura Ulama dalam isu kalimat Allah yeah. uh, apatah lagi dalam dalam isu-isu yang lain uh, sebelum daripada ini mm. uh, ramai lagi yang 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 harus juga di di diambil di tindakan kerana Uh, juga secara terbuka bercanggah seperti mana mungkin kenyataan-kenyataan saya yang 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 bercanggah. Jadi kalau mengikut logik lah berasaskan kepada apa yang berlaku pada Wabi Ustaz yang yang lain ni pun harus mungkin dapat surat mungkin lambat lah kalau surat tu tulis hari ni mungkin lagi dapat minggu dapat surat lah agak-agaknya macam tu akan berlaku Allah ke Ustaz? Allah Allah itu. mungkin, mungkin surat juga sudah dihantar, dihantar mungkin tak sampai lagi kepada mereka Allah alam saya nak saya saya sebenarnya saya nak tahu dalam PAS ni macam mana boleh timbul uh, perbezaan uh, pendirian yang begitu ketara. Saya tahu kalau di mana-mana parti pun mesti ada perbezaan uh, pandangan dan opinion. Tapi dalam hal ini dalam isu yang paling pokok dia boleh berbeza begitu sehingga boleh menyebelah memecah belahkan parti. Isu kalam Allah tu. Ya. Isu kalam Allah ni ialah uh, saya lihat ada ada usaha yang cuba di dibuat pendekatan secara akademik. Hmm. Ada usaha yang cuba dibuat pendekatan secara uh, secara uh, ilmu akidah dan ilmu syariah Tapi ada juga usaha yang diambil cuba dibuat pendekatan uh, secara politik. Hmm. Jadi apabila ada tiga pendekatan yang berbeza sudah tentulah akan menimbulkan uh, per per percanggahan okay, pandangan hmm. dan perbezaan pendapat. Padahal bagi saya isu ini akidah itu yang harus diberikan keutamaan hmm. yang lain-lain itu dia, dia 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 terletak di bawah daripada akidah hmm. tapi bila ada ada kumpulan mungkin ada usaha mungkin untuk menjadikan ini hanya sekadar isu politik hmm kan sekadar ingin mungkin uh, meraih uh, sokongan daripada rakan-rakan uh, kita yang beragama Kristian hmm. ya ataupun mungkin sekadar ingin kita meraih pandangan daripada rakan-rakan dalam parti komponen pakatan hmm. rakyat hmm. maka uh, jadilah Uh, imbangan antara tuntutan akidah dan tuntutan politik mm. itu dia semacam uh, satu satu baris mm. uh, satu saf mm. satu satu martabat mm. uh, yang akan yang akan mengakibatkan uh, berakulah perjanjian pendapat tapi kalau kita jadikan ini sebagai isu akidah isu mm. yang tak sepatutnya orang lain sebab tak sama... Allah hmm. yang kita sembah ni... Hmm. Kan... Allah yang kita sembah dengan... Dengan dengan Tuhan-Tuhan... Yang disembah oleh hmm. orang lain... Hmm. Penggunaan kalimat... Allah juga tak boleh kita samakan dengan... Dengan kalimat... Uh, bahasa Arab yang dipakai oleh... Orang-orang Arab... Saya ambil sebagai contoh... Uh, Datuk... Uh, kalimat Ustaz... Hmm. Ustaz ni kalau... Hmm. Dalam konteks masyarakat kita... Hmm. Selalunya merujuk hanya kepada orang yang belajar agama... Hmm. Eh? Baulah dia panggil... Hmm. Eh lah... Macam saya contohnya orang panggil Ustaz Nasaruddin... Hmm. Orang tak panggil Ustaz Mat Talib... Hmm pelik sikit Betul. bunyi tak ha datuk pun tak nak mungkin tak nak dipanggil yeah. ustaz magalib Dia panggil datuk ya yeah. ha tetapi penggunaan kalimat ustaz ni dalam konteks masyarakat arab dia lain hmm ustaz Muhammad talib hmm uh, ustaz siapa lagi mm. kalau orang tv3 ni ustaz Ashraf contohnya mm. Mm. kan ustaz tu maksud encik hmm ustaz juga membawa maksud profesor hmm ha. jadi mm. peng, ha. jadi penggunaan itu tak, tak dia dia apa yang disebut sebagai 'arif al balad apa yang disebut sebagai suasana keadaan masyarakat setempat itu harus diambil kira. Dalam konteks kalimat Allah ini dia tidak boleh hmm. digunakan dalam konteks masyarakat kita kerana pertamanya dia tidak sesuai tidak uh, tidak relevant dia akan menimbulkan kekeliruan tapi yang lebih daripada itu Datuk uh, usaha Uh, ke arah nak mempromosikan kalimat Allah ini penggunaannya dalam Bible dalam uh, bahasa Melayu ini kepada saya lebih saya lihat sebagai agenda hmm. agenda tertentu untuk mengembangkan kefahaman-kefahaman hmm. itu kepada masyarakat uh, Muslim dalam negara kita dalam konteks politik nampaknya sekarang ni uh, apa ni YB Ustaz kena betulkan saya kalau saya silap apakah perkiraan politik itu sekarang ini mengatasi apa juga perkiraan lain dalam parti PAS. Dan apakah ini menjadi tonggak perjuangan PAS sejak dia mula ditubuhkan? Ramai orang melihat macam sudah lari. Wabi Ustaz kena terangkan sikit. Saya selalu mengungkap uh, definisi politik uh, dalam majlis-majlis ceramah -majlis, uh, baik, kuliah saya baik. Uh, definasi yang saya pakai adalah apa yang disebut oleh Ibnu Aqil uh, Saya sebut dalam bahasa Arab Datuk dengan izin uh, Siasah ataupun politik Itu adalah Al-fi'lun ma kana yakunun nas akrabu ila salah Yang dikatakan politik itu adalah perbuatan dan pengurusan Bagi menjadikan manusia itu dekat kepada kebaikan Itu yang saya fahami politik Bila kita nak berpolitik untuk mengajak manusia dekat menjadi baik maksudnya kita akan gunakan segala uh, mekanisme yang ada dan segala perjalanan proses maneuveringnya mestilah uh, yang bertepatan dengan syarak yang mendahulukan syarak yang itu itu yang saya faham hmm. Tetapi uh, apabila ada percaturan percaturan perkiraan-perkiraan yang meletakkan politik itu segala-galanya, hmm. uh, sampaikan uh, mungkin kadang-kadang terpaksa diketepikan hal-hal yang berkaitan dengan dengan uh, keutamaan membela syariah dan akidah Contohnya dalam kalimat Allah ini, hmm. bagi saya dia sudah lari daripada daripada track asal uh, penubuhan pas. Pada tahun 1951 dan sejarahnya sehinggalah ke hari ini... ...kita lihat bagaimana konsistennya PAS itu... Hmm. ...dalam mempertahankan isu-isu yang berkaitan dengan akidah... ...yang berkaitan dengan syariah, perlaksanaan undang-undang syariah... ...kita usahakan untuk melaksanakan syariah itu dalam kehidupan. Hmm. Mungkin yang utak akhir ini... Hmm. Uh, ...kerana tuntutan semasa mungkin... ...nampak semacam cuba dilonggarkan hmm. pendirian itu... ...hanya kerana... Uh, dulu kita senang buat sebab hmm. kita seorang hmm. kita bersendiri tapi bila dah ada kawan-kawan ni mungkin tuntutan kawan-kawan itu lebih yang perlu diraikan mengakibatkan tadilah hmm. ada kelonggaran jadi saya terpaksa tanya ni bika, bila bila kalau dalam pas tu dengan landasannya yang begitu kukuh satu masa dulu sekarang sudah ada pihak-pihak lain atas-atas sebab kepentingan politik dan sebagainya boleh mempengaruhi perjuangan yang dipikul oleh PAS begitu lama. Apakah pemimpin PAS hari ini atau perjuangan PAS hari ini begitu rapuh dan boleh dipengaruhi oleh orang lain? Dalam PAS ni dia ada tiga dewan, Datuk. Uh, dia ada dewan ulama, dewan pemuda dan dewan muslimat. Hmm. Dewan ulama adalah merupakan selain daripada majlis syura ulama. Hmm. Dewan ulama adalah merupakan tunjang kepada kekuatan PAS yang sudah tentu saja akan memberikan uh, juga pandu arah dalam perjalanan tersebut. Uh, tetapi uh, apa yang berlaku sekarang ini mungkin uh, selain daripada kerudukan majlis syura ulama itu yang yang mungkin cuba dipertikaikan, diperlekehkan oleh kumpulan tertentu contohnya, begitu juga uh, uh, peranan dewan ulama itu yang cuba di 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 di, di, di diperkecilkan. Usaha itu sedang sedang berlakulah. Hmm. Tapi saya amat meyakini Uh, kekuatan yang ada pada majlis syura ulama kekuatan yang ada pada dewan ulama uh, pas pusat itu uh, akan menunjangi uh, pas ini selagi mana uh, konsep kepimpinan ulama yang diperjuangkan uh, untuk sekian lama itu uh, dikekalkan dan dijadikan teras kepada uh, perjalanan parti tidak ianya dipengaruhi oleh unsur-unsur luar, unsur-unsur liberal, unsur-unsur uh, pluralisme, unsur-unsur yang menganggap semua agama itu sama, unsur-unsur yang menganggap bahawa Tuhan itu sama saja, uh, hak kebebasan boleh diberi dan sebagainya. Selagi mana tidak dipengaruhi oleh unsur-unsur ini, insyaAllah saya rasa perjalanan itu akan akan jadi seperti mana yang di peringkat awal pas ditubuhkan. Dalam hal ini, Wabi, kita tengok kalau orang luar dalam PAS tu uh, cuba nak mendekati PAS dia tidak pula bertepuk uh, sebelah tangan pasal <coughs> ada puak-puak dalam PAS tu yang yang menyambut <coughs> jadi kalau orang luar nak cuba orang dalam dah sedia ada ini yang saya rasa yang boleh mem memberi tekanan kepada keseluruhan kepimpinan PAS Ahli PAS ni ada lebih kurang 1 juta orang tu pasti bukan milik individu. Tidak ada mana-mana individu yang boleh uh, menunggak menonggak dada menyatakan ini pasti milik dia, dia saja yang ada hak untuk mentafsir, dia saja yang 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 uh, contohnya boleh menjadi mursyidul am orang lain tidak layak contohnya kalau ada orang claim uh, dia saja yang layak jadi mursyidul am, dia saja yang layak jadi presiden dak pasti milik ahli dia satu juta orang. Hmm. Dia ada dasar dia, dia ada perlembagaan dia, dia ada uh, dia ada uh, sistem dia yang tersendiri. Hmm. Uh, selagi mana ke, ini uh, dalam keadaan ianya terpelihara dan tidak di tadi disebut dipengaruhi oleh faktor-faktor luar yang cuba melunakkan dasar-dasar uh, asas pas ini atas nama masalah atau nama kepentingan atau nama uh, politik dan sebagainya, insyaAllah dia akan dia akan jadi uh, dia akan berjalan seperti mana yang berjalan ianya sebelum daripada ini. Tapi kalau Mudah saja terpengaruh... Hmm. Dengan unsur-unsur luar ini... Hmm. Hanya kerana... Contohnya... Contoh katalah... Contoh hanya kerana... Sampai Putrajaya... Ya... Yeah. Hanya kerana nak meraih. Tadi saya sebut... Uh, rakan dan komponen dalam yeah. itu... Kan... Hanya kerana ini... Di, sambil diletakkan... Dasar itu ke tepi... Ini-ini bagi saya... Uh, bahaya bagi PAS... Bahaya bagi... Satu juta ahli PAS... Sudah... ada tak tanda tanya Berkompromi lah... Maknanya... Dasar perjuangan PAS itu... Yang satu ketika dulu dipegang kuat sekarang ini sudah terancam saya nak tanya yeah. berkata, bagi mereka yang dalam PAS yang tersepit dalam perjuangan ini, pasal tak mahukan campur tangan ataupun pengaruh orang luar ini, sekuat mana agaknya mereka boleh mempengaruhi kepimpinan PAS sekarang untuk menolak orang-orang luar ini supaya bercampur tangan dalam hal PAS suara-suara yang uh, menentang usaha ini sudah kedengaran Uh, sama ada suara yang datang daripada dalam sistem ataupun yang daripada luar seperti suara saya lah hmm. dan juga suara ramai lagi ahli uh, yang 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 bukan dalam kepimpinan uh, tapi yang uh, melontarkan uh, kita lakukan ini kerana sayangnya kita kepada PAS kita lakukan ini kerana kita tidak mahu PAS ini ter uh, tercair uh, dengan dengan tuntutan semasa uh, politik semata-mata sampai mengenepikan. Uh, dasar dan yang membezakan PAS dengan AMNO, yang membezakan PAS dengan DAP, yang membezakan PAS dengan PKR, yang membezakan PAS dengan MCE dan sebagainya hmm. adalah tunjang Islam yang di sokong hmm. oleh PAS. Hmm. Ha itu. Saya sebenarnya <coughs> nak tanya lepas ni tentang uh, uh, pemergian YB Ustaz ke Mekah dan Gaza tapi sebelum tu saya ingat saya nak tanya satu soalan lagi iaitu tak dapat surat kedudukan pun <coughs> macam yang ustaz sebut ...apa agaknya tindakan ustaz selepas ni nak elah okay kalau nak nak keluar parti ke nak buat parti baru ke ni soalan yang bila saya datang kembali tadi kawan-kawan saya tanya eh hey, pesan jangan lupa tanya ustaz uh, saya masih ahli PAS tu uh, sampai takat ini yang saya faham daripada apa yang disebut dia yang buat tuan guru presiden saya masih ahli PAS lah lainlah kalau kalau memang ia pula kenyataan dibuat oleh yang Amat Berhormat uh, Tok Guru Murid Sedam itu yang menyatakan secara otomatik juga hmm. saya ini sudah terpecat sebagai ahli PAS. Hmm. Uh, tapi sekali lagi saya juga uh, kalau ada surat pemecatan sebagai ahli PAS saya tunggu. Uh, hmm. Mungkin tiap minggu pula nak tunggu surat tu pula. Allah Alam. Tapi apa yang akan saya buat sekarang ini saya telah nyatakan uh, beberapa hari lepas bagi saya jawatan itu secondary. Hmm. Bagi saya jawatan ini benda yang yang parti bagi pinjam kepada kita dan parti ambil semula. Hmm. Yang penting sekarang sebagai seorang orang muslim sebagai hmm. seorang yang uh, ingin menjadi seorang muslim mukmin yang hmm. yang uh, beramal agamanya saya hmm. akan cuba buat uh, semaksimum mungkin kemampuan daripada saya hmm. uh, da dalam ke kemampuan dan kapasiti yang saya miliki saya ingat dalam pas Wabi ustaz ya ramai orang yang macam tu dia tidak mengejar pangkat tidak menjaga kedudukan tetapi sentimen seperti mana yang Wabi ustaz sebut tu saya rasa ramai yang yang, yeah. yang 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 menyokong lah. Saya juga rasa begitu ramai. Hmm. Mana sebab uh, semua orang masuk pas nak jadi wakil rakyat. Hmm. Tak. Bukan semua orang masuk pas uh, untuk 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 jawatan. Kan orang masuk pas kerana ingin bersama dengan uh, parti ini untuk memperjuangkan Islam. Sama juga dengan parti lain, Ustaz saya. rasa yeah. Okey, Ustaz yeah. saya berhenti dulu di sini untuk kali yang terakhir. Selepas ni kita akan sambung. Saya nak tanya Ustaz tentang kemudian ke Gaza dan Mekah. Ya? Ustaz, saya kena tanya ni. Kalau Ustaz betul-betul lah nanti dipecat keluar daripada PAS dan mengikut uh, perjuangan politik Ustaz, personaliti Ustaz, kawan-kawan Ustaz yang dekat ramai yang meminati Ustaz, mungkin ada parti-parti lain yang nak meminanglah ustaz ni macam mana agaknya kalau berlaku macam tu setakat ni belum ada orang masuk minang je tu ha belum ada lagi saya menerima sebarang uh, tawaran untuk minang ini eh hmm. uh, setakat ni macam saya sebutkan tadi uh, saya sebagai orang parti akur dengan apa yang di di uh, di ditentukan oleh parti hmm. uh, cara yang terbaik uh, untuk berkhidmat kepada rakyat Uh, cara yang terbaik untuk kita ber, uh, memberikan sumbangan uh, kepada Islam, uh, tetapi tidaklah bermakna pula uh, kalau kita tidak uh, ataupun kalau sekiranya saya dipecat saya tidak boleh berkhidmat. tidak hmm. sebab uh, kerja Islam ni banyak tu hmm. uh, tugas dan tanggungjawab yang dipikul ke atas kita ni terlalu banyak hmm. maknanya kalau kita tak boleh naik kereta ni kita boleh kita tak boleh buat kaedah ni kita buat cara ini ya. uh, yang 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 menanti kita di luar sana itu cukup hmm. banyak tadi kita kata kan saya pun setuju kita masuk politik ni sebab orang masuk politik ni bukan nak mengejar kerusi umpama tapi YB duduk di Bacok sebagai ahli parlimen Agak-agaknya macam mana tu, ada buruk-buruk pertanding lagi ke atau macam mana tu? kalau uh, merujuk kepada kenyataan Imam uh, ya Muhammad Musyrid Am tu saya sudah uh, tidak dicadunkan lagi sebagai uh, ...di parlimen uh, di sana dan ...mungkin juga di tempat lain hmm. uh, tapi tadilah... mana sebagai orang parti kita akur dengan keputusan hmm. parti seperti mana saya akur dengan dengan keputusan Majlis Syurah Ulama okey saya nak tanya pada YB Ustaz dua lawatan yang ustaz buat ke luar negara dengan datuk seri uh, Najib Razak sebagai PM. Cuba ustaz terangkan titik-titik permulaan macam mana yang ustaz ikut dia ke Mekah tu. Siapa yang ajak, apa punca dia, apa sebabnya yang ustaz dimasukkan ke dalam rombongan tu. Yang uh, lautan di Mekah bulan Ramadan lepas tu ada permintaan sebenarnya daripada ulama-ulama yang saya kenalilah kawan saya di di Mekah itu Uh, yang yang minta uh, untuk mengadakan pertemuan dengan Yang Maha Muhammad Perdana Menteri hmm. uh, bersempena dengan kehadiran beliau uh, di mesyuarat OIC pada ketika itu dan saya cadangkan kepada uh, Yang Maha Muhammad, Muhammad Perdana Menteri kenapa juga tidak bila, bila beliau berada di Mekah ambil kesempatan untuk bertemu dengan ulama' kita bermuzakarah, kita berbincang mungkin uh, beliau boleh menerima nasihat dan sebagainya kedua-dua pihak bersetuju dan persetujuan yang Perdana Menteri itu telah diterima dengan baik oleh kawan-kawan uh, ulama di sana itu dan pertemuan telah diatur di, di Makkah yang uh, mereka mengambil kesempatan itu ulama-ulama sana terbuka datuk uh, berjumpa dengan walaupun Perdana Menteri Dia jumpa-jumpa itu dibagi tazkirah dulu kepada Kepada Perdana Menteri Dia bagi dulu nasihat kepada Perdana Menteri uh, Al-ladhina fil ardi aqamussalah Itu kata ulama' ini ayat Al-Quran itu Yang, di, yang dibaca menurut ulama itu ayat ini ditujukan kepada kamu wahai Perdana menteri. Kan berlaku dialog yang cukup bagus. Bagi saya itu ruang yang cukup baik. Uh, hubungan antara ulama dengan umara ini harus kita uh, kita hidupkan budaya ini uh, bagi memacu negara kita ini ke depan. Manakala lawatan ke Gaza pula Nanti, uh, saya ya. nak tanya balik ke masa Mekah tadi. Ya tok. Jadi uh, agaknya lah saya sebagai orang luar melihat agaknya pemergian Ustaz ke, Bacu, ke Mekah tu setelah majlis dulu mengatakan stop berhenti ini kisah-kisah perpaduan tu apakah itu dikaitkan dengan lawatan ke Mekah ni yang yang Ustaz pergi sama tu agenda di Mekah tu jauh lebih besar daripada agenda PAS dan UMNO agenda di Mekah tu adalah agenda ummah sebab mereka tahu bila mereka jumpa Perdana Menteri Malaysia mereka boleh minta Perdana Menteri Malaysia ini untuk menyuarakan rasa hati daripada ulama' ini untuk diangkat kepada satu persidangan antarabangsa yang besar uh, semacam persidangan OIC itu kerana harapan yang begitu tinggi mereka letakkan kepada Perdana Menteri kita dan juga kepada Malaysia jadi mereka minta itu untuk jadikan Malaysia sebagai platform untuk mereka bawa suara mereka dan bagi saya uh, apa yang berlaku di Mekah itu jauh daripada agenda PAS, jauh daripada agenda UMNO Malaysia ni, kalau kita tak silap ya, Wabi... ...daripada dulu pun memang bersuara lantang dalam hal-hal... ...terutamanya antarabangsa di peringkat OIC. Ya. Jadi bukanlah satu perkara baru, kan? Ya. Tetapi apabila di Mekah tu, bila mereka meminta uh, Datuk Seri Najib... ...meneruskan perjuangan itu dengan bantuan Ustaz... Ya. ...itu satu perkara yang patut dibagi sambutan oleh semua orang. Itulah saya sebutkan tadi. Uh, sebab tu saya sebut... Uh walaupun uh, boleh saja orang nak kata balik daripada Mekah tu macam-macam juga tuduhan yang yang ah, Itu yang saya nak tanya tu. Saya. Bila balik tu apa berlaku? Apa tuduhan-tuduhan yang dibuat Antara yang dilemparkan kepada Ustaz? Antara tuduhannya mengatakan saya ni munafik, saya ni macam-macam lah. Maknanya kalau senarai itu terlalu banyak nak sebut. Hmm. Tapi bagi saya, yang penting matlamat kita untuk... Uh, membawa mesej ummah ini amat penting tu. Dia jauh lebih penting daripada PAS dan UMNO. Hmm. PAS dan UMNO ni hanya merupakan dua kelompok hmm. yang sedang ber berpolitik di, di Malaysia ini. Tapi agenda besar itu, harapan yang begitu tinggi yang mereka letakkan kepada kita itu cukup-cukup tinggi. Lepas tu Ustaz, baru-baru <coughs> ni Ustaz pergi ke Gaza. Saya pun pernah pergi ke Gaza dua kali. Hmm. Tapi saya melihat pemergian sesiapa juga orang bukan daripada Palestin atau ke Gaza ke Gaza satu risiko yang besar. Jadi cuba Ustaz cerita macam mana perjalanan tu. Uh, saya ada berbisik kepada yang muak Perdana Menteri. Hmm. Kerana dalam rombongan ke Gaza baru ini uh, bagi saya sesuatu yang menarik sebab uh, selain daripada yang Muhammad Perdana Menteri bawa Sudah tentulah Menteri Luar saya sebagai ahli parlimen Yang maklum -mak pada -mak menteri juga Bawa isteri, isteri Bawa dua-dua anaknya hmm. Dan juga bawa uh, bakal menantu hmm. Saya sebut pada menteri hmm. Kata Bawa diri dia Isteri Anak bakal menantu Takdir lah hmm. Kita minta jauh Alhamdulillah hmm. kita pulang dengan selamat yeah. Takdir lah berlaku apa-apa hari itu di Gaza habis keturunan najib Razak yeah. tu. Eh, jadi sifat, -sifat keberanian yang, yang ditunjukkan oleh beliau itu satu aspek. Satu aspek sajalah. Bagi saya apa yang berlaku di Gaza baru ini itu sumbangan rakyat Malaysia kepada Gaza ni bukan baru. Hmm. Melalui bermacam-macam NGO yang telah turun ke Gaza. Yeah. Kita tahu ada Aman Palestin yang yang yeah. di sana ada Aksa Sharif, ada Yayasan Amal, Bulan ada Bulan Sabit Muslim, Merah, Bulan yeah. Sabit Merah, One Malaysia, semuanya ni dah turun. Uh, rakyat Malaysia juga telah beri sumbangan ya yeah? kita buat masjid uh, kita buat program di surau kumpul 10000 buat masjid di program di masjid kumpul 30000 kumpul, kumpul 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 antara 60000 70000 ribu mm. tapi kali ini bila lawatan itu diketuai oleh seorang perdana menteri mm. ketua sebuah negara mm. yang yang antara mm. uh, perkara yang telah dipersetujui oleh yang Mak Perdana Menteri untuk membangunkan Gaza antaranya satu membina semula bangunan pejabat Perdana Menteri yang dibom oleh Israel yang berharga 1 juta dolar. Perdana Menteri juga bersetuju untuk membina sebuah Al-Madrasah Al-Malaysia dipanggil Malaysian School hmm. yang berharga 4 juta dolar. Kemudian juga ada sumbangan melalui tabung yang telah diusahakan oleh isteri Yang Akwamah Perdana Menteri kan untuk membina sebuah wing di sebuah hmm. hospital. Bila kita pergi Datuk saya menyertai rombongan pemimpin negara dari segi sumbangannya kita tinggalkan paling tidak hari itu dan lautan kita hampir 20 juta ringgit untuk membantu uh, uh, Gaza yang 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 memerlukan membantu orang Islam ni prihatin kepada orang Islam ni bukan hanya sekadar tanggungjawab sebagai sebuah negara yang berdaulat seperti Malaysia ini tapi man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum barang siapa yang tidak prihatin dengan masalah orang Islam dia bukan daripada kalangan uh, mereka kata nabi sallallahu alaihi wasallam jadi keprihatinan yang ditunjukkan oleh negara melalui NGO-nya melalui rakyatnya dalam rawatan itu diendos oleh uh, uh, oleh kepimpinan negara dengan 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 projek-projek yang sedemikian apa yang saya harapkan adalah Ya uh, boleh saja ditafsir macam-macam macam-macamlah -macam orang mentafsir lawatan itu uh, A, B, C dan sebagainya. Bagi saya kita harus gebelingkan usaha untuk membantu sekadar mana kemampuan yang ada pada kita di mana saja tempat yang memerlukan dalam konteks ini Gaza memerlukan uh, Malaysia sudah memberi sumbangan di banyak tempat. Hmm. Uh, tapi Gaza ini agak signifikan kerana mereka berdepan dengan dengan musuh yang yang cukup jelas kawan kawan pun tanya ustaz. Yeah. Bila ustaz dah pergi dengan PM ke dua tempat ni, pergi ke Mekah... pergi ke Gaza. Dia tanya saya. Cuba tanya ustaz, ada ke bisik-bisik? Ustaz Nasiruddin, masuklah Abnu. Ada ke begitu? <laughs> saya dah sebut tadi, saya belum siapa-siapa pun tak pernah pinang saya, termasuk hmm. yang menteri pun uh, tak pernah sebut uh, Ajak saya masuk UMNO... Saya berani menyebut secara terbuka uh, dalam TV pada malam ini, <laughs> memang tidak ada langsung pernah keluar daripada mulut yang wakil Perdana Menteri ...ajak saya masuk mena. Tapi saya rasa dalam pas ni mungkin ramai juga pemimpin-pemimpin dia yang senang, yang suka, yang memberi galakan, memberi dorongan kepada apa yang Wabi ustaz buat pergi ke Mekah dan pergi ke Gaza dengan PM. Apa hmm. apa pandangan dia orang, apa komen dia orang apabila ustaz balik daripada kedua-dua tempat ni dengan PM. Bagi yang uh, menyokong pemergian saya itu hmm. Uh, antara ulasan dan tafsiran mereka adalah uh, mereka banggalah kerana uh, ketua negara ajak orang pas pergi hmm. kan untuk bersama dalam rombongan hmm. saya juga kebetulan sebagai ahli parlimen hmm. saya dah sebut dalam banyak tempat hmm banyak sebelum daripada ini saya hadir dalam program-program luar negeri yang saya bersama dengan kepimpinan negara yang lain dengan menteri dengan speaker hmm. dan dan sebagainya malah saya sendiri pernah mewakili negara Datuk uh, saya ulang a uh, Tan Sri Speaker Tan Sri Pandikar pernah menghantar saya menjadi wakil beliau hmm. dalam uh, satu persidangan speaker speaker Parlimen negara UIC hmm. di uh, di Damascus Damaskus uh, dua tahun lepas Uh, berucap bagi pihak beliau lagi hmm. sebagai speaker macam saya pula speaker pada, pada ketika berucap jadi itu jadi itu bukannya satu perkara yang pernah ataupun selalu berlaku kan uh, saya rasa tak, tak pernah berlaku saya cek dengan kawan-kawan di parlimen memang tak pernah berlaku seorang daripada Fatih uh, Pembangkang mewakili speaker bukan hmm. bersama dalam rombongan speaker saya pernah bersama dengan rombongan speaker ke Iran ke Dubai ke Doha hmm. ke Tanzania pernah bersama hmm. dengan rombongan speaker itu tapi mewakili speaker maknanya saya bercakap bagi pihak speaker hmm. jadi bagi saya itu satu penghormatan kepada kepada uh, kepada PAS dan bagi saya juga satu kematangan hmm. dalam konteks uh, politik dalam urusan yang berkaitan dengan kepentingan bersama hmm kita patutnya satu suara. Isu Palestin bila kita buat persidangan khas di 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 di, di parlimen satu suara. Yeah. Isu keganasan di mana saja suara yeah. kita akan satu. Yeah. Uh, jadi bukan benda yang pelik bagi saya. Saya nak balik sikit kepada sejarah YB. Ah uh, semasa arhum uh, Fadzil Noor meninggal uh, pada kalau tak silap saya bulan uh, semasa Ahno mengadakan per Uh, perhimpunan agung dia. Yeah. Uh, pada masa itu kalau tak silap saya Tuan Abdullah menjadi dana menteri dan Datuk Seri Najib menjadi menteri per pertahanan. Yeah. Saya dibagi tahu oleh kawan-kawan pada masa itu lagi tanda-tanda uh, persahabatan antara pemimpin yeah. UMNO dengan pemimpin PAS dah nyata. Cuba yeah. pasal pasal kalau tak silap saya ustaz lebih Arif dalam hal ini, cuba Ustaz ceritakan yeah. antara tanda-tanda persahabatan yang Dato' sebutkan itu uh, Dato' Sinajib pada ketika itu Menteri Pertahanan, hmm. eh, dia adalah antara uh, menteri yang awal tiba di HUKM almarhum Safadel uh, memboskan nafas terakhirnya di HUKM dia antara menteri yang awal sampai di HUKM dan kebetulan saya ada di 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 bilik mayat tu ketika uh, Datuk Seri Najib sampai uh, dan dan dia bertanya kepada saya uh, apa benda yang yang boleh uh, kerajaan bantu hmm. uh, saya pada ketika itu ingat nak nak minta ambulans aja sepijik hmm. untuk kita bawa jenazah pergi dia kata nak bawa balik mana saya kata kita nak bawa balik Kedah jenazah ni uh, dia dia sendiri di depan saya uh, menghubungi Uh, ialah di Menteri Pertahanan hmm. Dan menyediakan sebuah kapal terbang untuk dibawa uh, jenazah almarhum Fadil daripada Kuala Lumpur ke, ke Kedah. Jadi uh, dan saya ingat lagi uh, kita nak naik kapal terbang Daripada apa? Epok Subang, itu D.M. D.M. itu ketika jenazah nak uh, diangkat uh, dalam kapal terbang ketika itu yang Muhammad uh, Pak Lah datang, Muhammad hmm. Abdullah bin Badawi, Tun Badawi lah uh, datang dan uh, beliau masuk ke dalam kereta jenazah tu hmm. membacakan Fatihah dalam hmm. kereta jenazah itu. Jadi dalam hal ini uh, itulah tadi bibit-bibit uh, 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 semangat persaudaraan itu ada. Hmm. Tapi tanggalah tunggu mati baru nak hmm. kita kita menimbulkan uh, persaudaraan nak tak. tunggu negara dah, dah pecah baru kita nak kecak-kecik baru nak kelangkapun. Ha. Kenapa tidak dalam keadaan tenang-tenang ni duduk kita bincang, hmm. Ustaz, saya minta maaf kita dah sampai ke penghujung program. Uh, saya rasa ini satu program yang baik ramai orang ingin tahu jawapan-jawapan uh, pada Ustaz. Kita serahkan kepada mereka untuk menilainya. Jadi rancangan soal jawab uh, saudara penonton kini tiba di penghujungnya. Salam hormat dan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi taala barokatuh.